Assalamualaikum dan hai, saya Pak Anda racun gadget. Kali ni seperti yang dijanjikan baru-baru ni, kita akan unboxing Realme 7. So untuk versi Pro ni kita dah pun unbox lah baru ni. Kita tengok so far spec on paper, design pun not bad. Tapi kali ni untuk versi 7 ni, saya terasa macam spec on paper bila saya tengok macam lagi gempak lah daripada versi Pro. So nak tahu apa dia? Jom kita tengok sekarang. So di bahagian depan ni korang boleh tengok kotak dia warna kuning dan ada nombor 7, tulisan Realme. Di bahagian kanan dan kiri ni tulisan Realme sahaja. Di bahagian bawah ni korang akan nampak ada QR code saja, so tak ada tulisan lain kat sini. Kalau kita beralih di bahagian belakang, dekat sini korang boleh teruslah nampak spek highlight yang ada dekat Realme 7. Phone ni dibekalkan dengan Sony 64MP quad camera, sama juga macam versi Pro. Next, kali ni yang special yang dekat phone ni, dia menggunakan chipset gaming pertama dari MediaTek, Helio G95 macam yang korang nampak dekat sini. Kejap lagi kita test power tak power chipset ni. So next dekat sini, bateri dia lagi besar daripada Realme 7 Pro 4500 mAh. Cuma dekat sini dia korbankan sikit lah, pengecasan dia tu hanya dapat 30W sahaja. Dan yang paling special yang tak ada dekat Realme 7 Pro, korang dapat 90Hz Ultra Smooth Display. So di bahagian bawah dekat sini, variasi yang saya dapat ni warna biru dan 8GB RAM dan 128GB ROM. So kita akan buka dulu dia punya plastik ni guys. Kita nak tengok macam mana dalam kotak apa semua. So kita buka dulu sekarang. Alright. So kita tarik dulu plastik dia dekat sini. So kita terus tengok apa yang ada dalam kotak Realme 7. First kali macam biasa je, korang akan disambut dengan kata "Hello, welcome to Realme family". So dalam ni ada kotak kecil lagi. Biasanya dalam ni korang akan dapat SIM tool ejector dekat sini. Lepas tu korang akan dapat casing. Lepas tu korang juga akan dapat manual cara-cara penggunaan. So kita akan letak tepi dulu semua ni. Alright. So dalam kotak lagi korang akan terus nampak ada Realme 7. So kita akan keluarkan dulu phone ni. Kita akan letak tepi dulu phone ni sekarang. So next korang akan dapat adapter pengecasan 30W dekat sini. So bukan 65W macam Realme 7 Pro. Dan last kali korang akan dapat juga kabel pengecasan USB-A to USB-C warna putih. So geng, sekarang tu je yang korang dapat, dah tak ada apa-apa dah dalam kotak. Kita akan kemaskan dan kita akan beralih kepada Realme 7 kita geng. So geng, ini adalah Realme 7. So rekaan panel belakang dekat sini, bila saya pandang tu betul, memang nampak premium lah phone ni, boleh kata just nice. Walaupun dia punya panel belakang ni daripada polycarbonate saja dan frame tepi ni dari plastik, tapi bila korang tengok memang terasa premium di tangan lah dengan rekaan yang di sisi melengkung macam ni. Dan kalau korang tengok design yang ada dekat Realme 7 ni, sebenarnya sama je macam yang ada dekat versi Pro abang dia tu. So dekat sini korang tengoklah perbezaan paling ketara just ada dekat bentuk kamera kedua-dua phone ni. Kalau versi Pro ni dia macam petak betul, korang boleh tengok. Kalau versi biasa ni dia macam memanjang standard macam phone-phone Realme lain. Dekat sini ada 64 camera dan juga ada flash. So kita cuba tengok di sisi lain. Di bahagian bawah ni korang akan nampak ada single speaker saja. Dia tak ada stereo macam yang ada dekat versi Pro, dan ada USB-C, lubang mic dan juga audio jack masih dikekalkan. So di sisi kanan dekat sini just ada volume button up and down dan juga ada slot SIM yang boleh letak 3 slot dekat sini, 2 untuk SIM dan 1 untuk micro SD card tambahan. Manakala di sisi atas dekat sini clean saja tanpa sebarang butang. Di sisi kiri dekat sini korang akan nampak ada 1 butang saja, tapi sebenarnya dekat sini juga adalah tempat untuk korang aktifkan fingerprint scanner. So dia tertanam dekat butang kuasa dekat sini. So geng, sekarang ni kita dah pun masuk ke dalam tampilan menu utama Realme 7. So dekat sini first kali memang korang akan notice wallpaper dia dah baru macam versi Pro. Dan korang akan nampak jugalah dekat sini dia masih menggunakan kamera berlubang di sisi kiri bersaiz 16MP resolusi untuk kamera. Di bahagian kanan, kiri, atas korang boleh nampak yang dia punya bezel tu boleh kata just nice, agak nipis. Tapi bila beralih di bahagian bawah, korang akan nampak bezel dagu dia tu boleh kata agak tebal macam versi Pro juga dekat sini. So di bahagian atas kali ni korang akan nampak ada lubang earpiece. Dia bukan stereo speaker geng, dia masih sama standard mono sahaja. So dekat sini korang boleh nampak dia menggunakan UI yang sama juga Realme UI 1.0. So korang boleh nampak lah ikon dia punya UI tu masih sama saja, tak ada apa yang baru dekat sini. So sekarang ni kita cuba masuk di bahagian setting dan saya akan tunjukkan dekat korang sesuatu benda yang tak ada dekat versi Pro. Kalau kita masuk dekat display, yes phone ni geng, korang boleh adjust dia punya screen refresh rate yang tak ada dekat versi Pro. So max dia tu boleh dapat 90Hz je macam Realme 6 standard.
So walaupun phone ni dibekalkan dengan refresh rate yang tinggi 90Hz yang tak ada dekat versi Pro, tapi untuk panel screen dia ni menggunakan LCD bukan Super AMOLED. Dan katanya dia punya keterangan ni mencapai sehingga 480 nits. So far boleh kata warna yang dihasilkan tu just nice untuk LCD. Dan dekat sini korang juga boleh aktifkan untuk tukar numerical temperature dan juga ada oscillation effect dekat sini, dan yang lain ni macam biasa je lah. Untuk biometric security, korang boleh pakai fingerprint, korang boleh pakai muka dan juga korang boleh pakai password. So kita cuba set up sikit fingerprint, nak tengok kelajuan dia tu macam mana geng. So sekarang kita cuba test fingerprint scanner dia. Okay, not bad dekat sini. Kita cuba lagi sekali. Alright, okay, boleh kata agak laju juga untuk fingerprint yang tertanam dekat sisi ni. Not bad lah. Kalau kita compare dengan fingerprint tertanam dekat screen, of course lah yang ada dekat sini lebih laju. Kalau korang ingat lagi kan, realme 6 yang menggunakan chipset gaming Helio MediaTek G90 tu pun dah padu dah. Performance dia tu bila gaming PUBG tu memang terbaik. So kali ni kita ada chipset generasi terbaru daripada MediaTek Helio G95. Dan katanya Realme 7 ni adalah smartphone pertama yang dikuasakan dengan chipset ni. Bukan tu je guys, kali ni digabungkan juga dengan carbon fiber cooling system yang katanya untuk mengelakkanlah suhu kepanasan bila korang gaming dan dapat sejukkan phone ni sekitar 8.6%. So nanti kita cuba tengok sekarang, kita akan cuba install PUBG dan kita akan cuba tengok grafik apa, performance macam mana. So geng, sekarang ni saya dah pun masuk ke dalam aplikasi PUBG Mobile. So kita nak tengok sikit lah grafik apa yang Realme 7 ni mampu capai. So kalau kita pergi di grafik, dekat sini mengejutkan, korang hanya boleh dapat HD saja untuk grafik, manakala kalau korang turunkan grafik kepada smooth, korang boleh dapat Ultra 40fps saja. Kalau korang ingat lagi, dekat Helio G90T yang ada dekat Realme 6 boleh capai sampai smooth extreme. So dekat sini tak ada tau, katanya chipset ni lagi padu, mungkin tak optimize lagi agaknya. So kalau kita pergi di bahagian audio pun dia capai sampai high saja, ultra tak boleh. Tapi sekarang ni cuba kita tengok untuk setting COD mobile macam mana pula. So untuk Call of Duty Mobile, untuk grafik quality paling highest dapat very high sahaja. Kalau korang lowkan grafik dia tu, korang boleh dapat frame rate pun high sahaja. So sekarang ni kita akan cuba sikit lah, kita akan main PUBG sikit, tengok macam mana performance dia dekat sini. So let's go. So geng, sekarang ni saya dah pun landing dekat Realme stand kan. Bila saya landing tadi rasanya tak ada sebarang isu lag. Korang boleh tengok dia punya FPS tu boleh dapat lah 40fps max untuk setting smooth ultra ni. So sekarang ni saya dah aktifkan gyro. Korang boleh tengok dekat sini gyro tu sangat-sangat accurate lah, tak ada masalah kanan kiri atas bawah. Untuk features gaming pun ada, korang just swipe saja di sisi atas kiri ni ataupun kanan, nanti akan keluar lah beberapa features macam yang korang nampak sekarang. So dekat sini korang boleh jugalah kalau korang nak screen recording bila korang tekan. Untuk setting korang boleh adjust, korang nak pakai sound daripada mikrofon ataupun sistem, dan korang boleh record dengan resolusi 1080p dekat sini. Kalau kita tengok dari segi konfigurasi kamera yang ada dekat Realme 7 ni, boleh kata hampir sama yang ada dekat Realme 7 Pro. Kamera setup pun 4 kamera, cuma dia punya bentuk kamera je agak berlainan kali ni. Kamera utamanya sebesar 64MP menggunakan sensor bukan Samsung tapi Sony IMX682 dengan aperture f1.8. So untuk lensa keduanya dia ada ultra wide sensor 8MP dengan aperture f2.3. Ada juga 2MP portrait dan 2MP macro. So sekarang ni kita cuba masuk tengok dekat aplikasi kameranya macam mana. So kalau kita masuk dekat aplikasi kamera dia, tampilan dia tu UI dia boleh kata standard lah macam yang korang boleh jumpa dekat mana-mana phone Realme lain. Just swipe kiri atau swipe kanan untuk tukar kepada mode yang tersedia. Manakala kalau korang pergi dekat video max resolution, korang boleh dapat dekat sini 4K 30fps ataupun korang boleh dapat 1080p 60fps. Untuk stabilization dekat sini dia ada UIS Max ataupun UIS Video Stabilization. Untuk kamera korang tu tak gegar lah bila record. Realme 7 ni kalau in term of battery boleh kata 500mAh lagi besar daripada Realme 7 Pro. So untuk penggunaan harian tu, kalau korang just guna untuk social media ataupun gaming tak adalah hardcore sangat, rasanya seharian lebih jugalah, cukup lah untuk bateri yang sebesar 5000mAh ni. Tambahan korang dapat juga 30W pengecasan pantas, walaupun korang tak dapat 65W tapi bateri korang pun dah besar kot. So dengan spek yang ditawarkan ni, korang rasa best ke tidak Realme 7 ni? So nanti jangan risau, kita akan buat review lebih lanjut pasal Realme 7 ni, berbaloi ke tidak untuk korang beli.
So geng, nampak gaya ini sajalah saya punya review, saya punya unboxing, saya punya pandang pertama dekat Realme 7 ni. So kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu sahaja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.